melihat salah satu inovasi dan perkhidmatan yang disediakan oleh PS Azhaba SMK Kuala Kurau. Nak tahu apa yang menarik? Let's check it out. Bersama saya Puan Ainul Mira binti Mahmud, guru penyelaras media dan PSS SMK Kuala Kurau. Boleh cikgu ceritakan sedikit tentang latar belakang studio kecerdasan TV PSS SMK Kuala Kurau? Baik, terima kasih Farisha. Sebenarnya studio KKBC TV PSS SMK Kuala Kurau ini dibangunkan sekitar awal 2019. Ketika itu pusat sumber SMK Kuala Kurau diberi mandat mewakili negeri Perak ke pertandingan pusat sumber cemerlang peringkat kebangsaan. Jadi ketika itu seluruh sekolah berbesar hati membangunkan prasarana yang baik bagi keperluan pusat sumber sekolah. Dan studio KKBC TV PSS ini dibangunkan bersama pusat sumber, bersama-sama dengan berkolaborasi bersama dengan panitia Reka Bentuk Teknologi dan juga panitia PVMB Perabot. Semoga studio KKBC PSS SMK Kuala Kurau memberi 1001 manfaat kepada semua warga. Dan semoga TV PSS Sekurau terus maju dan menjadi wadah ilmu dalam memacu kecemerlangan Sekurau. Jumpa lagi di lain masa. Bye!